Ivana, you don't lamp power. You don't lamp power, tau tak? Nurul, kita baru saja bermula. We've only just begun. Nasib baik, I ni baik. Kalau tidak, dah lama you I sumbat dalam jail. Sumbat I dalam jail for what? Hey, silap-silap. I yang sumbat you ke dalam jail, tahu? What do you want from me? You want to beg me? Eh, jangan ingat you seorang je ada power. I pun ada kaki tau. I boleh suruh kawan-kawan I lesakkan you. Kalau I nak. Are you threatening me, Nurul? Berani, eh? You ingat you seorang je berani. Berani I, you tak tahu lagi. By the way, I datang ni kan cuma nak bagi tahu you yang you know rumah I yang you fikir you dah sita tu kan actually tinggal 2-3 hari je lagi. I've got strong cables, you know. Sekali lagi I dapat balik. So, I lalu sini nak pergi sayur. I singgah kejap nak bagi tahu yang you sebenarnya dah kalah. Eh, I tak balik ke sini untuk kalah dengan you, tahu tak? Ada puas tengok you hancurkan hidup abang I. Semua yang you nak, dia sediakan. You pijak kepala dia sampai dia mati dalam kemalangan tu. So what are you saying now? Hah? You nak kaitkan I dengan kematian dia? Hey, please eh. Polis tak pernah ada bukti nak kaitkan kematian dia dengan I tau. It was an accident. There was no sabotage. Besides, you know I would never do it. I loved him. Well, your love killed him, obviously. Malas nak cakap perempuan ni, buang masa je. Baliklah. But you know, you are so going to pay for everything you have done to my late brother, his ex-wife and me. Say what? Ex-wife? Wife? Hey, ex-wife, Max wife. You have lost. Got it? I haven't actually. Saman I tu masih lagi valid. And you will go down for that, Nurul. Cuma ada seseorang yang mungkin boleh bantu you. Yang boleh pujuk I. But I'm so bored now. Why don't you just get out my house? I'll be back, Farah. And you'll be sorry. Nurul. Cantik baju. Baju pinjam, eh? Oh, tak ada rumah.